Assalamualaikum, selamat datang ke channel Rin Hazimah Haris channel. Hi guys, okay, today Rin nak buat unboxing dan juga tudung lain juga. So stay tuned guys. Sebelum tu Rin nak cakap kat sini, Rin dah lama gila tak buat video untuk korang. Sorry sangat-sangat guys. So dan juga besok hari raya Aidiladha dan Rin ucapkan selamat hari raya kepada semua kawan-kawan Rin. Okay, so yeah. Siapa kat sini peminat setia Rin Ricis? YouTuber terkenal tu tak asing lagi. Ya, yeah, Rin Ricis. Ha, so Ina ada order tudung daripada Ricis by Kaira by Rin Ricis. So yeah, parcel dah sampai. So turun terbang ke Malaysia. So yeah, jom kita buka dan yeah, let's go. So mulai sekarang, korang boleh panggil Ina, Ina saja, okay guys? Sebab Ina nak biasakan diri dengan perkataan Ina dengan diri Ina sendiri. So, yeah. Okay, so Ina akan buka parcel Peaches by Kaira ni. So memang dalam plastik ni, okay? Ina akan buka parcel Peaches by Kaira ni. So memang dalam plastik ni, okay? So Ina akan buka, dia dah memang gini kan? So, ha, ni pasal dia dah sampai. Okay, dah sampai. So, Ricis by Kaira. So, bye guys Ricis. So, dekat sini dia kata penting. Okay, penting, okay. Wajib untuk membuat video unboxing. Okay, kita buat unboxing sekarang juga untuk korang guys. Okay, siapa pun nak setia dia Ricis boleh tengok, okay. So, Ina akan buka dia punya parcel. Comel gila parcel dia. Ha, dia buka macam ni. Ina beli satu je. Okay, so nanti kalau ada rezeki lagi Ina order. Sebab benda lama sampai guys. Okay, so yeah. Ding-ding. Tengok ada logo kat sini. Logo Ricis kat sini. So yeah, Ricis by Kaira. Sebab kenapa Ina ambil kali ni? Sebab kali ni macam dengan Kina. Jadi Kina ni gelap-gelap sikit. So Kina lah yang cepat-cepat sikit kan. So yeah, it's simple je. Tapi yang penting guys, dia ada nama Ricis kat sini. Cantik kat korang, nanti kan. So yeah, ini sebenarnya shawl. Okay, shawl. Shawl cuma gila, cuma gila. So ini kira senang lah korang nak bentuk shawl tu sendiri. So nanti Ina akan cuba untuk korang, okay. Kali dia macam gila. Kali yang sesuai dengan Kina. So yeah, kita next tudung pula. Tudung Aida Scarf, tak pernah tak cantik guys. Okay, so yeah, ni sebenarnya Ina dah buka awal-awal dah parcel dia. Jadi senang sikit kan. Ina beli kat Shopee je Aida Scarf ni. So yeah, nanti Ina akan tulis link kat bawah. So korang boleh check it out, okay. So yeah, so senang Ina tak nak lintas ni. Okay, Ina akan buka, buka korang tudung dia, okay. Logo Aida Scarf, okay Aida. So yang comel dia, Ina akan letak gambar kat sini. So yang comel gila guys, dia ada gambar, kau pasang tak? Ada gambar perempuan hijab, dia ber-OTD gitu. Ha, comel ke tidak? Ha, ada cermin mata lagi guys, korang pasang tak? Ya, ha, nampak tak tu? Comel gila guys. So korang wajib beli guys, comel gila. Ya, kalau letak harga kat bawah ni, korang boleh check it out juga, okay? So next, next scene ada Fariha, Fariha yang teristimewa by Fariha. So ni Ina order lah. Ella order lah kan. So kat orang. So udah sampai. So kita akan buka, nanti tunjuk kat korang, okay? Okay, so Ina akan tunjuk kat korang free gift dulu lah. Okay, free gift dia of course lah, dia punya apa tu, pin tudung dia. Okay, pin tudung Fariha. So Ina akan buka, tunjuk kat korang. Sangat comel. Cantik gila. Okay, next Ina ada card daripada Fariha. Okay, so next Ina ada apa nama, tisu. So yeah, so kita pergi tengok tudung dia. Okay, Ina order tudung dua. Okay, di sini. Okay, ni. So Ina akan buka satu-satu dulu. Okay, yang ni, ini adalah coach Steven. Okay, Ina akan tutup. Ina akan tunjuk dekat atas ni gambar dia. Sangat cantik. Ya Allah, cantik gila. Ya Allah, Ina berkenan dengan ni. Sangat berkenan ni, ha, logo Fariha. Okay, sangat berkenan dengan colour dia. So nice gila, cantik gila. Ini tak silap Ina 9.0 tak silap. So yeah. So next Ina ada kod Saimah. Okay, kod Saimah. Yang ni memang Ina pun suka, sangat-sangat masuk dengan muka Ina yang gelap tegang-gelap tegang ni. Kan, cantik gila. Logo dia juga. So yeah, Ina akan cuba semua tudung ni. So yeah, let's go.
Ha, semua dah. Kecuali shawl Yerichis. Okay, sebab Ina tak nak belit-belit sangat. So, Ina guna bawah saja. So, yeah, semua Ina akan letak gambar dan juga link kat bawah. So, korang boleh check it out, boleh tengok semua everything. So, yeah. Kalau nak cari Fariha pun boleh, boleh cari kat Shopee. Mesti banyak juga. So, kalau yang paling dekat pun, kalau kawan-kawan korang ada jual, panggil je beli, okay? So, yeah. Jangan lupa like, comment and subscribe, okay? Jumpa di next video. Selamat Hari Raya. Ada-ada kepada semua kawan-kawan Ina semua. So, bye guys. Bye-bye.